segala puji bagi Allah yang mempertemukan kita pada hari ini, yang memberikan kita kesempatan waktu dan masa, yang memberikan kita nikmat, sihat dan masa lapang untuk kita sama-sama menyambung perbincangan kita dengan tajuk buku kita Terbelah Iman dari Kacamata dari Wasiat Rasulullah SAW. Baik, perbincangan kita dah tengok hari tu minggu lepas berkaitan dengan konsep ataupun asas yang ada dalam Islam, di mana Islam tu terdiri daripada sebuah pokok yang ada akar, ada batang dan ada buah. Yang mana akarnya adalah akidah, iman, batangnya adalah ibadah dan juga buahnya adalah akhlak. Jadi dari situ kita dah faham bahawa iman itu letaknya, duduknya ada di dalam hati, kan? Dan bila dah kita faham tentang konsep iman adanya dalam hati, maka hari ni kita nak tengok di muka surat 25 hadis yang pertama. Iman satu, iman yang pertama iaitu iman tu lebih daripada 70 cabang. Iman ada lebih daripada 70 cabang. Baik, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-imanu bid'un wa sab'una aw bid'un wa sittuna syu'bah. Fa afdaluha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adha 'anit tariq wal haya' syu'bah minal iman. Dan Rasulullah SAW bersabda, iman itu ada lebih dari 70 atau 60 cabang. Tingkatan cabang yang paling tinggi adalah ucapan la ilaha illallah. Tingkatan cabang yang paling rendah adalah menyingkirkan gangguan di jalan, dan malu merupakan salah satu daripada cabang iman. Baik, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya bab cabang-cabang iman. Hadis nombor 58, dan hadis manakala Imam Bukhari meriwayatkannya dengan hanya menyebutkan bahawa iman itu terdapat lebih daripada 60 cabang dan malu adalah sebahagian dari cabang iman dalam bab perkara-perkara berkaitan dengan iman, hadis nombor 9. Maknanya hadis ni sahih. Hadis ni sahih riwayat Imam Bukhari dan juga Muslim. Dan cuma lafaznya ada sikit berbeza antara Bukhari dan juga Muslim. Baik, jadi secara asasnya kita tengok apa yang disebutkan dalam hadis ni menyebut tentang iman tu ada lebih daripada 70 atau 60 cabang. Kita boleh sebut mudahnya ginilah, 60 lebih. Kan? Antara 60 lebih ke 70 cabang, yang maknanya dengan itu kita faham, kita tahu bahawa kita ada banyak cabang, ada berpuluh-puluh cabang ini, cabang iman ini yang perlu untuk kita penuhi supaya kita dapat sampai kepada kesempurnaan iman yang sebenar-benarnya. Yang kita sebut sebelum ni di mukadimah bahawa mana mungkin kita akan sampai kepada suatu kesempurnaan iman jika kita tak tahu apakah itu kesempurnaan iman. Jadi maknanya tak mungkin untuk kita dapat iman yang sempurna kalau kita tak tahu point by point apakah yang boleh menyempurnakan keimanan kita. Jadi dengan tu maka kita belajar hari ini, kita bincang hari ini untuk kita bertujuan untuk beramal. Kita nak amalkan, kita nak sempurnakan keimanan kita sampailah kita sampai kepada satu tahap di mana keimanan kita adalah keimanan yang sempurna di sisi Allah SWT. Yang itulah yang akan menjadi bekal kita di akhirat nanti. Jadi kita nak beramal, itu poin dia, penting. Penting untuk kita kalau kita nak belajar untuk beramal. Bukan kita nak belajar untuk jadi pandai semata-mata, untuk memandai, atau kita belajar untuk tujuan kita nak mempelekehkan orang. Na'udzubillah. Kalau sampai kita belajar, kita menuntut ilmu untuk mempelekehkan orang lain, untuk merasakan, menganggap diri kita ni pandai, untuk diagungkan dan dipandang hebat oleh manusia. Dan kemudian apatah lagi untuk kita berhujah dan berdebat dengan manusia. Kita tak mau belajar untuk tujuan itu. Kita nak belajar untuk tujuan mengamalkan ilmu yang kita pelajari. Baik. Jadi setelah kita tahu ada cabang-cabang ini, paling kurang kita tahu wujudnya. Sebab kadang-kadang bila kita tak tahu wujudnya, kita rasa iman kita dah cukup sempurna. Bila mana kita mengucapkan kalimah syahadah, bila mana kita dah menunaikan solat 5 waktu, bila mana kita dah percaya kepada semua rukun iman, kita rasa kita dah cukup sempurna keimanan kita. Kita perlu tahu cabang-cabang iman ni supaya kita boleh menambah dan meningkatkan lagi keimanan kita dari semasa ke semasa. Dan kita perlu faham juga bahawa hidup kita adalah mujahadah. Hidup adalah perjuangan, yang mana kita sekurang-kurangnya minimum kita nak memperjuangkan amal dalam diri kita. Kita nak menjadi manusia yang lebih baik di sisi
Allah SWT. Dan dengan itu maka tak boleh tidak kita mesti tahu ilmunya, apa yang boleh kita perjuangkan dalam kehidupan kita, apakah lagi amal demi amal yang boleh kita perbaiki dalam kehidupan kita. Baik. Jadi cabang yang paling tinggi disebutkan dalam hadis ni adalah kalimah la ilaha illallah. Itu yang paling tinggi. Kan? Dan cabang yang paling rendah adalah ketika kita menyingkirkan gangguan di jalan. Dan disebutkan salah satu daripada cabang iman juga dalam hadis ni adalah malu. Jadi kita nak bahaskan 3 ni. Hari ni kita nak bahaskan bab ini, kita tengok waktu. Kan? Cuma yang kita nak bahaskan yang pertama adalah tentang kalimah la ilaha illallah. Kan? Sebagai cabang iman yang paling tinggi. Dan kemudian kita nak tengok tentang menyingkirkan gangguan di jalanan. Dan kemudian kita nak tengok tentang malu. Dan apakah malu yang termasuk dalam keimanan. Baik, tengok di muka surat 26 tentang iman itu adalah lebih dari 70 cabang. Baik, kita nak faham dulu definisi dulu. Apa yang dimaksudkan dengan iman ialah tasdiq, iaitu membenarkan. Jadi yang dimaksudkan dengan iman adalah membenarkan. Itu dari segi bahasa lah. Iman maknanya tasdiq, iaitu membenarkan, mengiyakan. Dari segi syarak pula, iman adalah membenarkan dengan hati, mengakui dengan lidah dan melaksanakan ketaatan kepada Allah dengan anggota. Ini dalam Umdatul Qari. Imam Al-Aini mendefinisikan iman dari segi syarak adalah ketika mana kita mengakui, kita berikrar, membenarkan, mengiyakan dalam hati, kemudian kita melafazkan dengan kata-kata, kita berikrar la ilaha illallah, dan kemudian anggota kita melaksanakan ketaatan kepada Allah SWT. Meskipun iman bermaksud percaya dan membenarkan, namun ia sebenarnya merangkumi pengakuan pada lidah dan pelaksanaan dengan anggota. Konsep ini sama seperti ibadah solat yang dinamakan dengan nama solat, bermaksud doa, sedangkan ia merupakan ibadah yang terdiri dari pelbagai rukun selain doa. Maka solat merangkumi segala cabang dan juzuk ibadah yang bermula dari niat hingga memberi salam. Manakala iman bermaksud percaya, iman yang bermaksud percaya juga bukan hanya merujuk kepada kepercayaan kepada 6 rukun iman, bahkan ia merangkumi setiap cabang dan juzuk kesempurnaan iman. Baik, jadi walaupun iman kita katakan sebagai percaya, sebagai sesuatu yang terdetik dalam hati kita, kepercayaan, benda percaya ni dalam hati. Walaupun iman itu maksudnya adalah percaya, tetapi bila kita definisikan dari segi syarak tadi, iman adalah pengakuan ataupun membenarkan, mengiyakan dalam hati, kemudian kita melafazkan dengan ikrar dengan lidah kita dan kita melaksanakan dengan anggota. Itu sekaligus membawa maksud bahawa iman bukan sekadar dalam hati. Jadi tak ada istilah saya ni perangai je macam ni, saya ni mulut je macam ni, tapi hati baik, tak ada. Hati baik ni maksudnya apa? Hati baik adalah hati yang beriman dan bertakwa kepada Allah. Bila hati kita baik, beriman dan bertakwa kepada Allah, maka sekaligus dia akan pergi kepada anggota badan kita. Anggota badan kita tidak akan melakukan sesuatu yang Allah tak suka. Anggota tubuh kita tidak akan melakukan maksiat dengan sengaja. Anggota badan kita tidak akan melakukan apa yang Allah benci. Jadi itu maknanya kita katakan sebagai bila namanya iman, maka dia akan pergi juga kepada anggota badan kita, dia akan pergi juga kepada lisan dan kata-kata kita. Jadi kalau hati baik, yang baik di sisi Allah, baik di sisi manusia lain pula, kan? Kita nak baik di sisi Allah. Baik, kalau yang baik di sisi Allah, maka dia maksudnya adalah kita kita mengiyakan kalimah tauhid la ilaha illallah sekaligus pada tubuh kita, tubuh badan kita, anggota badan kita, kita melaksanakan segala amal-amal soleh dan kita meninggalkan maksiat. Baik, dia sama kedudukan dia dengan doa. Maksudnya gini, ini satu analogi lah. Doa atau solat ni, solat itu dari segi bahasa maksud dia doa. Kenapa kita katakan iman ni bukan sekadar percaya, tapi juga termasuk perlakuan pada anggota badan, pada anggota tubuh kita, kan? Anggota kita melaksanakan yang baik dan meninggalkan maksiat. Kenapa iman juga termasuk dengan pengakuan pada lidah kita? Sebab sama macam solat. Kita buat persamaan ataupun kita buat perbandingan. Baik, solat, kenapa dinamakan solat? Padahal solat tu maksudnya doa.
perkataan solat dari segi bahasa itu maksudnya doa. Adakah dalam solat itu doa semata-mata? Tak kan? Dalam solat ada perbuatan. Dalam solat ada lafaz-lafaz selain daripada doa. Ada bacaan-bacaan solat. Dalam solat ada takbiratul ihram, ada sujud, ada rukuk. Kan? Dalam solat ada, kalau dalam hatinya ada khusyuk. Dalam solat ada selain daripada sekadar kita berdoa. Tapi kenapa digunakan perkataan solat? Sebab dalam solat ada doa. Dan doa merupakan salah satu daripada juzuk ataupun cabang perbuatan yang ada dalam solat. Jadi maknanya ini kita katakan sebagai kita menggunakan lafaz yang sedikit untuk menggambarkan sesuatu yang lebih besar. Misalnya kita kata perumpamaan lain lah, jom makan nasi. Siapa yang pernah bila diajak makan nasi, jom makan nasi, kita kata jom kita pergi makan. Siapa yang pernah masa tu makan nasi je tak ada lauk? Kita ada lauk kan, kita letak lauk juga. Maksudnya kita sebut makan nasi, itu maksudnya adalah makan sekali dengan lauk. Automatik kita faham. Itu maksudnya. Jadi kenapa kita sebut solat tu sebagai pengguna perkataan doa? Sebab dalam solat ada doa gitu. Jadi dalam makan nasi tadi ada lauk, kan? Kita sebut sikit je, kita sebut satu bahagian, kan? Kita sebut nasi je, padahal ada lauk dalam tu. Orang tak makan nasi saja. Paling kurang minimum dia bubur garam kat nasi. Okay? Baik. Itu maksudnya maksud ataupun kita kata sebagai definisi apa ini maksudkan dengan iman. Ini kita perlu faham betul, sebab bila kita tak faham apa itu iman, definisi secara syar'inya ataupun definisi yang diberikan oleh ulama, apa yang akan terjadi adalah kita ni akan menganggap diri kita tu beriman tanpa kita faham iman tu apa. Seolah-olah macam kita anggap macam kita ni chef hebat sebab tiap-tiap hari dia masak kat rumah. Padahal bila tanya chef tengok tak chef langsung, kan? Masak semua salah cara, kan? Sebab apa? Sebab kita tak tahu chef tu apa definisi sebenar dia. Ini maksudnya kita perlu tahu definisi untuk kita mendapatkan maksud yang sebenar, sekaligus kita menjadi golongan tersebut dengan yang sebenar-benarnya. Maksudnya bila kita faham definisi iman, kita jadi orang yang beriman dengan yang sebenar-benarnya, bukan sekadar orang yang perasan beriman. Ada beza tu.